Saya office saya dekat JMSK. Untuk OS saya dah banyak SEM tak ajar OS. So SEM ni saya dapat OS nanti. Tak apalah, kita tengok sama-sama lah OS. Okey. Nanti bila awak balik poli eh? Berapa bulan? Kena balik poli kan? 6 bulan. 6 hari bulan 11 eh? Haa. 6 hari bulan. Oh, lagi, lebih kurang lagi 2 minggu. Hari Sabtu, 6 hari bulan. Lepas tu awak kena duduk asrama kuarantin dulu kan? Seminggu ke macam mana? Kan dah boleh, dah boleh terus kelas face to face. Tahu tak? Tak tahu. Tak tahu lagi pun. PA awak siapa? PA. Puan Nazura. Puan? Puan Nazura. Puan Nazura Hashim. Okay. 6 hari bulan 13. Alright. So hari tu dengan Puan Fahima, apa task yang awak dah buat dengan dia? Task atau quiz yang awak dah buat? Ada tak? Yang last hari tu buat mind map pasal chapter tu. Mind map pasal chapter tu. Okay. Ada buat quiz tak sebelum ni? Dah pernah buat dah. Quiz apa? Quiz satu? Puan. Quiz satu. Okay. Kalau ikut minggu depan 25, minggu yang 25 hari bulan tu akan ada quiz 2 dengan problem based exercise 1. Okay. Dan lepas tu awak akan cuti SEM, betul tak? 1 hari bulan 11 sampai 7 hari bulan 11 awak akan cuti SEM. Sebelum cuti SEM akan ada quiz 2 dan juga PBE 1. Quiz 2 maksudnya topik 2. Alright. Okay, hari ni kita saya akan masuk teruslah subtopik yang yang kita continue daripada mana Puan Fahima stop hari tu. Okay. Boleh nampak tak? Boleh. Alright, so kita akan masuk chapter 2 part 2. Hari tu awak chapter 2 part 1. Okay. Still bawah proses management. Alright. Okay. Ni tadi sudah perkenalkan diri. Okay, nombor phone saya. Dalam group WhatsApp pun saya dah ada. Alright. So yang ni yang kita akan continue. Okay, dekat part ni kita akan ada ada simple calculation. Okay, ada calculation sikit dekat bahagian ni. Okay, iaitu bawah subtopik scheduling algorithm. Okay, untuk 2.2.2.8, draw the following scheduling algorithm. Okay, first yang awak akan tengok kat sini dia ada 6 jenis algorithm. Okay, first in, first out. Okay, the second one is round robin. Then shortest job first, priority, multi-level queue. And the last is multi-level feedback queue. Okay, lepas tu untuk 2.2.9. Okay, kita akan calculate average waiting time of the following scheduling algorithm.
First in first out, round robin, shortest job first and priority. Jadi kita akan calculate average waiting time. Nanti kita akan tengoklah waiting time, apa waiting time, apa arrival time, apa lagi turn around time. Okay. Okay, untuk 2.2.10, identify the appropriate scheduling criteria untuk turn around time, waiting time and response time. Okay, sama juga 2.2.11. Okay, so total yang awak kena tahu nanti untuk untuk topik ni ialah kita ada 6 jenis algoritm. Okay, yang pertama tadilah FIFO tu, first in first out. Second, round robin. Third, shortest job first. And then priority, multi-level queue and multi-level feedback queue. Okay. Okay tak yang tadi? Tu yang apa yang awak akan yang awak akan tengok lah. Okay. So, ini ialah proses scheduling algorithm. Ini boleh kita kata dia punya formula. Formula untuk awak nak kira. Okay. Untuk nak cari average waiting time. Sebelum nak cari average, kita cari dulu dia punya waiting time. Okay, waiting time dekat sini, dia buat waiting time equal to starting time minus arrival time. Okay, so bila nak cari average, so total yang waiting time tadi, total waiting time tadi, akan bahagi dengan bilangan proses. Okay. Untuk average turn around time, okay, first kita kena cari nilai turn around time. Okay, dia punya formula is finish time minus arrival time. Okay, tu nak cari turn around time. Okay, yang ni kita tengok sepintas lalu, nanti kita tengok soalan, so baru tahu macam mana kita nak kira, nak dapatkan waiting time, nak dapatkan turn around time and respond time. Okay, kat sini mungkin awak tak faham lagi lah. Okay. Alright, kita akan tengok dulu first in, first out ataupun FIFO. First in, first out. Okay, kalau dalam soalan dia tulis first in, first out ataupun dia tulis first come, first serve. Okay, yang tu ialah benda yang sama. Okay. First in, first out dengan first come, first serve. Okay. Yang first, benda pertama yang masuk, yang tu yang akan keluar dulu. Okay. Contoh macam dengan first come, first serve tu, siapa yang datang dulu? Okay, serve yang tu dulu. Okay. Okay, ini contoh yang pertama. Example one untuk first in, first out. Okay, ini algoritma yang pertama untuk first in, first out. Okay, kalau kamu tengok dekat sini, dia bagi dekat kita ialah ada 3 proses dekat situ. Okay, nampak tak? Ada proses P1, proses P2 and proses P3. Okay, and dia bagi juga dekat kita ialah burst time. Okay, burst time, okay, dia dikira dalam millisecond. MS tu ialah millisecond. Okay, clear tak kat sini? Clear one. Clear one. Kalau tak clear, bagi tahu lah. Baik. Okay, kat sini dia bagi dulu proses. Ada 3 proses. Okay. Proses P1, proses P2 and proses P3. Okay. Burst time maksud dia dekat sini ialah masa yang diambil untuk sesuatu proses tu. Okay. Contoh dekat sini dia bagi P1, burst time dia ialah 24. Maksud dia untuk selesaikan task pada P1, dia mengambil masa selama 24 millisecond. Boleh faham? Faham, Puan. Okay, untuk proses P2, okay, the process untuk P2, okay, the length process, okay, ialah 3 millisecond. Okay, so proses P3, the burst time is 3 millisecond.
Okey, yang tu ialah masa yang diperlukan untuk dia selesaikan satu proses. Okey. Maksud dia P1 memegang satu proses, P2 dia akan pegang satu proses, P3 pun akan pegang satu proses. Okey. Alright. So first kali, benda pertama yang awak dapat bila dapat dia bagi proses and burst time, yang pertama awak kena lukis Gantt chart. Okey, ini ialah Gantt chart. Okey. Gantt chart dekat sini, dia akan mulakan dengan kosong. Okey. Then awak akan buat untuk P1 dulu. P1 and masa dia ialah proses yang diambil untuk selesaikan proses dalam bahagian P1 ialah 24 milisecond. Okay. To settle process in P2 is 3 milisecond. Betul tak? 3 milisecond. So dia akan continue daripada 24. So dia akan jadi 27. Sebab dia akan tunggu satu-satu habis. Dia akan tunggu P1 settle dulu, then baru dia akan sambung yang P2. Dia akan sambung dekat masa 24 tadi. P2 akan start dengan 24. Okay, then dia akan habis pada 27 sebab dia ambil 3 kan. So dia akan jadi 27 dekat sini. Boleh faham tak? Kan nak saya lukis? Faham, Puan. Faham. Okay. So P3 dekat sini 3 milisecond, so akan jadi 30. Okay. Sebab nama dia first in first out, so dia akan settlekan P1, then baru dia akan tengok P2. Dah settle P2, so dia akan selesaikan yang P3. Okay. Okay, settle bab Gantt chart. Okay. So bila ada Gantt chart, so kita nampaklah the process. Okay. Dia punya continuous tu macam mana. Alright, so kat sini dia minta kita cari waiting time. Okay, so waiting time for every process. Okay, waiting time for P1. Waiting time ni maksud dia masa yang pertama sekali, yang awal-awal tu. Yang masa menunggu dia. Okay, so untuk P1 ialah waiting time dia sama dengan 0 millisecond. Okay. Okay, kalau kita tengok dekat sini. Okay, ini yang formula tadi. Waiting time equal to starting time tolak arrival time. Okay. Formula ni awak kena ingat ni. Awak tulislah dekat mana-mana nanti. Senang kalau awak nak buat latihan. Waiting time sama dengan starting time tolak arrival time. Alright. So waiting time P1. Okay, starting time untuk P1 ialah 0 starting time. Okay. Arrival time pun ialah 0. Okay. So cara nak kira ialah 0 tolak 0 lah. Equal to 0 millisecond juga. Kita akan dapat jawapan dia. Untuk P1. Alright. So untuk P2. Cara awak nak kira starting time. Okay, starting time P2 is 24. Berapa? Okay, 24. 24. Okay, arrival time untuk P2. 27. Bukan. Bukan 27. Arrival time tu maksud dia P2 pun akan arrival. Nilai arrival time dia sama, 0 juga. Maksud dia semua job sampai waktu yang sama, tapi kita akan settlekan P1 dulu. So P2 kita akan ambil nilai dia 0 juga. Okay, arrival time dia semua 0. So kita akan buat 24 minus 0 equal to 24 millisecond. Alright,
Same goes to P3. Okay, starting time untuk P3 is 27 minus arrival time. Arrival time for P3 also 0. Okay. So, waiting time is 27 millisecond untuk P3. Okay. Starting time dengan arrival time, kita tengok nilai yang depan tu juga. Nilai permulaan tadi. Okay. Boleh faham tak yang tu? Boleh. Alright, so kita tengok pula dekat turnaround time. Okay. Kalau formula untuk turnaround time tadi ialah finish time. Finish time tolak arrival time. Okay. So finish time untuk P1. Berapa finish time untuk P1? 24. Yes, 24. Okay. 24 tu ialah masa untuk dia settlekan proses. Okay, so 24 millisecond. Okay, minus arrival time. So berapa nilai arrival time? Arrival time berapa kelas? Zero. Alright, so the answer is 24 millisecond. Okay, so proses P2, finish time dia berapa? 27. Okay, minus arrival time 0. So, the answer is 27 millisecond. Okay, so P3 finish time is 30. Minus arrival time is 0. And the answer is 30 millisecond. Boleh faham? Boleh. So first kali kita mesti buat dia punya Gantt chart dulu. Okay, so dekat Gantt chart mudah untuk awak nak kira. Alright, untuk respond time, tengok balik dia punya apa formula dia. Respond time dia kata apa? First respond minus arrival time. Alright. Okay, ada tips dekat sini. Kebiasaannya, bukan kebiasaannya, memang selalu jawapan dia untuk waiting time. Okay, jawapan untuk waiting time dengan respond time, jawapan dia akan sama. Okay. Sebab first respond, maksud dia sama dengan starting time. Tapi untuk dekat respond time, kita panggil, kita dia dikenali sebagai first respond. Okay. Dekat respond time, kita panggil dia sebagai first respond. First respond maksud dia, dia sama dengan starting time. Okay, sebab tu nanti jawapan dia akan sama. First respond untuk P1, okay, 0 minus 0 equal to 0 lah. Okay. Untuk P2, first respond is 24. Okay, tolak arrival time, 0 equal to 24. Okay, untuk P3, first respond is 27. Okay, minus arrival time 0 equal to, the answer is 27. Boleh faham tak? Boleh. Alright, ni kita baru nak cari waiting time, turnaround time and respond time. Okay. Then kita nak cari average pula. Okay. Ini ialah average untuk waiting time. Okay. Dia punya soalan Gantt chart semua sama daripada tadi punya. Yang tadi kita just cari waiting time, turnaround dengan respond. Sekarang ni kita nak cari dia punya average. So average macam yang awak belajar, kita akan tambah ke semua nilai dan bahagi dengan bilangan proses yang ada. Okay. Semua tahu kan nak cari average. So dekat sini 0 plus 24 plus 27 divide by 3. So the answer is 17.
Macam tu nak cari average. Senang tak? Senang. Yang lain boleh faham tak? Faham puan. Faham, yang ni puan. Average. Faham puan. Yang ni ialah average turnaround time. Okay, sama jugalah. Ni average untuk respond time. Alright, ni ialah exercise. Okay, dia tanya what will happen if the process arrive in the order P2, P3 and P1. Okay, daripada soalan yang sama tadi. Okay. Saya tengok tadi, sini dia kata P1 equal to 24, P2, 3, P3 also 3. Alright. So, exercise dia bagi, kalau dia kata process arrive in the order, kalau process P2 yang sampai dulu, then P3 and last is P1. Okay, so how to draw a Gantt chart? Okay, then dia kata calculate waiting time, calculate turnaround time and calculate average respond time. Boleh buat tak? Okay, kita cuba tengok. Sekejap saya share. Nampak kan? Nampak skrin saya kan kelas? Nampak. Alright, tadi dia kata. Sekejap meh. Saya pun lama tak guna benda ni. Tadi dia kata P1 equal to 24. P2 equal to 3. P3 equal to 3. Tapi order arrive in P2, P3 and P1. Betul tak? Betul. Betul. Order P2, P3, P1. Alright. So kita nak draw Gantt chart. Okay. First draw Gantt chart. Okay. Sini kita label sebagai 0. Boleh? Class boleh? Okay, ini sebagai 0. Okay. So, sini ialah proses yang pertama, proses P2. Okay. So, dalam ni awak label sebagai P2. Alright. So, kat sini finish dia berapa? 3. Okay. So, lepas P2 come next is P3. Alright. P3. So sini finish job dia bila? 6. Yes, 6. Alright. So dekat sini P2, P3. Sini kita ada P1. So finish job untuk P1 is? 30. 20. 30. Alright. Ini ialah Gantt chart. Okay. Senang kan lukis Gantt chart? Gantt chart pun ada markah nanti. Saya rasa soalan macam ni confirm kalau final. Okay. Ni untuk P2, P3 and P1. Alright. So bila dia minta kita cari waiting time. Waiting time equal to apa? Waiting time equal to starting time tolak arrival time. Waiting time. Alright. So kita akan tengok waiting time untuk kita start lah dengan situ dia start dengan P2. So kita start dengan P2 juga. Okay. Starting time untuk P2. Starting time untuk P2 berapa? 0. Kosong. Arrival time? Kosong. Kosong. So, 0 millisecond. So, P3. Starting time P3 berapa? 3. Yes, 3 minus arrival time. 0. 0.
What time zero? So the answer is 3. Alright, P3. So last P1. P1 starting time is 6 minus 0. 0. So the answer is 6 millisecond. Okay, boleh faham? Boleh buat. Okay. So, cuba awak cari respon. Sorry. Turn around time. Daripada gancat yang saya lukis, awak cari turn around time. Okay. Formula turn around time tadi ialah finish time tolak arrival time. Cuba awak cari untuk tiga-tiga proses. Cuba buat. Okay, untuk TAT, finish time minus arrival time. Sekejap, Mei, dengar macam ada orang masuk. Oh, baru nak masuk. Boleh tak? Kira. Boleh, Puan. Boleh, Puan. Dapat tak jawapan? Turn around time. Dapat. Proses proses P2 apa jawapan? Tiga. Okay, P3? Enam. Enam. P1? 30. Okay, sebab finish time tolak arrival time. Alright, so cuba cari untuk respond time. Respond time dia punya formula is first respond tolak arrival time. Okay, untuk respon time apa jawapan dia? Kosong. Respon time, first respond minus arrival time. Kosong, apa ini? Kosong, kosong tu yang mana? Yang P2. P3?
P3 3, P1 6, P1 6. Alright, so jawapan dia respond time sama dengan waiting time, kan? Cuma dia punya istilah tu je lain. Dia pakai first respond. Kalau waiting time, dia pakai starting time. Okay. Alright. So awak dah cari, awak dah tahu nak cari untuk waiting time, turnaround time dan juga respond time. So cuba cuba kira average untuk setiap satu. Okay, average untuk waiting time, turnaround time dengan respond time. Cuba dapatkan average. Dah dapat dah. Berapa average? Average waiting time? 3. Okay, average waiting time 3. Turnaround time berapa? 13. 13 ke 11? 13. Alright. So untuk respond time pun sama juga 3. 10. Alright, so yang ni untuk first in, first out. Okay. Okay, cuba buat exercise ni pula. Kenapa draw gacak sampai 2 kali? Sekejap meh. Okay kelas, cuba buat yang ni. Yang ni kita ada 4 proses. Cuba kira. Nanti saya panggil nama siapa jawab nanti.
P1, P2, P3, P4. Dah ke kelas? Dapat tak jawapan? Dapat Puan. Dah siap ke? Dah, dah, dah. Ahmad Kamal ada? Ahmad Akmal? Yes, madam. Awak dapat berapa okay, untuk waiting time? P1 dengan P2 awak dapat berapa? P1 dapat 0, P2 dapat 6. 6. Okey. Saya nak tanya Alia Kristina ada? Ada pun. Awak untuk yang waiting time P3 dengan P4 awak dapat berapa? Apa? P3 and P4. P3 dapat 14, P4 dapat 21. Alright, so average dapat berapa? Alia? Dapat 10.25. Alright. Okay, untuk siapa pula? Brittany. Brittany, untuk turnaround time
puan proses saya sedang proses. Ha? Saya sedang proses, ada sedikit blur saya. Oh, awak tak faham kat mana? iPhone itu chat punya draw sangat confused. Oh, tak habis lagi draw. Tak habis. Gancat. Ya. Boleh buat tak? Boleh tapi ada sedikit blur sudah. Awak blur kat mana tu? Draw the chat. Yelah, sekarang you dekat proses yang mana? Proses chat itu loh. Blur sudah. Alright, okay, okay. Edward Rush ada tak? Ada puan. Edward Rush. So untuk turn around time. Yeah. Proses P1 awak dapat berapa? 6 ms. 6. Alright, thank you. Divya Shri. Divya Shri. Ya, puan. Proses P2 untuk turn around time awak dapat berapa? Saya tak faham. Ah? Tak faham. Tak faham apa? Itu P2. Yang turn around time. Untuk gancat boleh lukis tak? Gancat tu belum. Cakap kuat sikit tak dengar. Gancat macam mana? Belum. Belum? Belum lukis. Yang tu gancat pun saya tak faham. Tadi tak nak bagi tahu. Okey, siapa lagi yang tak faham nak lukis gancat? Begitu nanti kita ulang balik nak lukis gancat. Tadi Britney, then tadi siapa nama tadi? Divya kan? Ya, puan. Lagi ada siapa lagi yang tak faham nak lukis gancat? Suhasan, ada tak? Ya, puan. Betul tak nama awak Suhasan ke Suhasan? Suhasan. Suhasan. Awak faham tak? Mesti lagi tak faham. Tak, gancat tu tak faham pun. Sebab masuk lambat. Ya. Tena Rasen ada tak? Tena Rasen. Kau memang tak masuk juga. Lim Yan Kai. Ya. Yeah. Awak boleh, awak ada yang tak faham tak? Ada. Awak tak faham kat mana? Gancat okey? Tak okey? Macam tak okey. Macam tak okey. Okey, kita tengok balik lagi. Alright, kelas. Yang mana yang boleh jawab soalan tadi? Okey. Tak apa. Saya nak ulang balik. Okey. Saya nak tunjuklah untuk exercise 2 ni. Okey. Sebelum tu nak tanya yang tak faham tadi, waktu kita buat exercise 1 tadi, awak faham tak ke tak faham juga? Masa exercise 1. Exercise ni. Britney, tadi masa exercise 1 ni awak faham tak? Tak faham juga yang saya lukis tu. Sedikit-sedikit saja. Okay. Okay, dia sama. Tak apa, saya tunjuk exercise 2. Okay, sekarang ni awak copy dulu soalan dia. Okay, copy dulu soalan. Salin ke apa ke, ikutlah. Okay, nak screenshot, nak ambil gambar handphone ke. Awak ambil dulu soalan dia. Nanti kita kira balik. Okay, dah eh? Dah copy dah soalan? Dah ke belum? Dah, puan. Dah.
Dah puan. Alright. Alright, soalan tadi P1 equal to 6. Betul tak? Okay, tadi dia kata P1 sama dengan 6. P2 sama dengan 8. P3 7. P4 3. Okay. Ni nilai ni apa ni? Nilai burst time. Burst time tu apa yang saya beritahu tadi? Apa maksud burst time? Ialah masa yang diambil untuk setiap proses ni laksanakan dia punya proses lah. To execute proses tu. Berapa banyak masa yang diambil untuk dia execute proses dia. Daripada awal sampai habis. Okay? Faham? Okay, contoh untuk proses P1 tadi, masa yang diambil untuk open Microsoft Word. So, dia ambil 6 millisecond. Okay. Untuk P2, contoh awak nak buka Google Chrome. Okay, dia ambil 8 millisecond. Tu ialah masa untuk dia nak buat proses tu. Okay. Dari awal sampai habis. Alright. So, kat sini dia ada 4 proses. P1, P2, P3 and P4. Okay, so first, bila awak nak kena lukis gantt. Alright. So, ni cara nak lukis gantt. Okay, kat sini kita start dengan kosong. Kosong. Okay. So, sini ialah P1. Okay. Gantt dia macam ni je, simple je. Ni ialah P1. Okay, so finish time dia berapa? Enam. Enam. Okay. Finish time ni ialah ni yang nilai burst time tadi dia bagi. Okay. So lepas sebab ni kita tengah buat FIFO kan. First in, first out. Okay. So dia kena settlekan satu-satu. Dah habis settle job untuk P1 baru dia continue untuk job P2. Okay. Ni ialah job P2. So P2 akan continue selepas P1 settle. P1 dah habis, dah settle semua job dia baru dia akan buat untuk P2. Okay. So maksud dia P2 akan mula dekat 6. Selepas 6 tadi. So dia punya masa yang dia ambil ialah 8 millisecond. So total dia abang habis kat sini 14. Brittany, faham tak? Faham itu. Ya, ya. Okay. Tadi siapa nama tadi? Lim. Mana nama? Lim Yan Kai, faham tak? Faham. Divya? Faham pun. Tak, kalau tak faham bagi tahu saya ulang balik. Faham, faham. Faham eh? Alright, so P2 proses dia, okay, burst time dia ialah 8. Okay, tapi bila dia dah start daripada selepas habis P1, so masa dekat graf dia ialah 14 millisecond. Okay. Dia akan habis pada 14 millisecond. Alright. So dah habis P2 dia akan start dengan P3. Kat sini ialah P3. Alright. So P3 dia ambil masa 7 millisecond. So kat sini dia akan jadi 21. Okay. Dia akan tambahlah nilai dia. 7 tambah 14. So 21. Okay, dah settle P3, dia akan buat last sekali ialah P4. P4 dia ambil masa 3 millisecond. So 21 tambah 3, 24. Boleh faham tak? Ni yang paling simple. Paling simple nak lukis gantt. So the end is the P4 lah. Yes. Oh, okay. So follow. Awak follow je ni. Sebab dia start dengan P1. Follow the order. Okay. Alright. Sebab dia bagi soalan dekat awak. P1 start dulu. Okay. Start with P1. The second is P2. Third with P3. And the last one is P4.
So just follow the question, okay? And awak tengok juga sebab awak buat first in first out. Lepas ni ada banyak lagi. Kita ada shortest job first. Kita ada round robin. Okay. Yang ni yang paling senang. First in first out. Okay. Okay, so dekat sini kita cari pula waiting time. Okay. Okay, waiting time sama dengan macam mana nak cari waiting time? Starting time tolak arrival time. Okay, yang lain tengok eh. Kita ada tiga benda nak kena cari. Yang pertama nak cari waiting time. Yang kedua nak cari turn around time. Ni saya buat short form je ni. Okay, and the last one kita nak cari apa? Respond time. Betul tak? Betul, Puan. Okay, waiting time kita nak cari waiting time, starting time tolak arrival time. Alright, so bila awak nak cari benda ni, sebab tu kita kena refer dekat ni, dekat gancat awak ni. Okay, so untuk P1 punya waiting time, starting time untuk P1 ialah 0. Okay, awak tengok ni. Ni P1. Okay, P1 kat sini starting time dia ialah 0. Alright, so arrival time dia 0 juga. Arrival time ni waktu permulaan dia sampai. Okay, so equal to 0 millisecond. Okay, untuk P2, starting time P2 dia akan mula bekerja waktu 6 millisecond kan. Okay, so minus dengan arrival time. Arrival time dia ialah 0 juga. So akan dapat 6. Alright. So P3, proses P3, starting time P3 berapa? 14. Okay, 14. Okay, ni tengok ni P3 14. Okay. Tolak arrival time. Arrival time 0. So the answer is 14. Okay, Brittany. Okay, P4. Macam nak kira P4? 21 minus starting time 0. Ah? 21 P4. S. P4, berapa starting time untuk P4? 21. 21? Ya. Yeah. Okay. 21 minus? 0. 0. 0 tu apa? Starting time. No, 0 arrival time. Arrival time, yeah. Alright. So, the answer is 21 millisecond. Alright, ni untuk cari waiting time. Alright, so kat sini kita tengok untuk cari turn around time. Turn around time. Macam nak cari turnaround time? Finish time. Okay. Finish time minus arrival time. Alright. FT tu ialah finish time. Alright. P1. Lim apa tadi? Lim Yan Kai ke? Yes. Lim Yan Kai. Okay. Okay. Cuba awak tengok finish time untuk P1 berapa? 6. Yes. 6 minus arrival time. Arrival time untuk P1 is? 0. Yes. So the answer is 6. Alright. Same goes to P2. Okay. P2 finish time berapa, Lim? 14. Yes, 14 minus arrival time? Arrival time P2. Kosong. Yes, 0. Equal to 14. Okay. Saya nak tanya Tivia. Okay. Untuk P3. Okay. Proses P3 apa finish time dia? Berapa finish time? 21. Yes. Cakap kuat sikit. 21. Yes. 21. Minus arrival time berapa? Kosong.
So 20? One. Alright. Habi Naya. Habi Naya ada tak? Ada puan. Okay. P4. 24. Yes. 24. Alright. So yang ni carilah average. Okay. Untuk waiting time tadi average nak cari macam mana? 0 plus 6 plus 14 plus 21. Okay. So divide by 4 equal to berapa? $10.25. Alright. Alright. Okay. Yang ni pun untuk turnaround time. 6 plus 14 plus 24. Alright. So jawapan dia tadi 16.25. Kan? Okay. Tak faham tak? Ada lagi tak yang tak boleh nak lukis gancat? Tadi lupa nak tanya. Siapa? Suhasan. Faham tak? Faham puan. Betul? Ya. Sekarang saya faham. Suhasan. Silas, faham tak? Faham, miss. Faham tak? Faham eh? Faham. Edward? Faham puan. Humaira? Humaira faham? Faham. Nur Ain? Nur Ain ada tak? Faham eh? Rina? Rina Grace. Faham, Puan. Kamal, wakil kelas, faham tak? Faham, Puan. Okay, nanti saya bagi latihan lagi banyak lah kat awak eh. Tapi ni baru satu algoritm. Kita ada lagi 5 algoritm nak tengok. Yang ni yang paling simple. Okay. Nanti kalau awak dah balik poli, awak boleh pergi library. Boleh pinjam buku OS. Okay. Dia topik 1, 2, 3. Dia ada 5 topik kan. Topik 1 sampai 4 tu yang agak macam awak nak kena tengok banyak. Yang topik 5 tu saya rasa agak senang topik 5. Sebab apa saya kata senang? Sebab topik 5. Tahu tak topik 5 belajar pasal apa? Tahu tak? Tak tahu? Tak tahu. Puan Fahimah tak bagi tahu. Dia tak go through semua topik dulu. Dengan mobile awak. Operating system puan. Mobile operating system. Yang tu nak belajar pasal apa tu? Yang tu senang je pasal handphone. Awak pun mesti senang je nak jawab. Dia ada dua je. Mobile OS ada berapa? Kita akan tengok Android dengan iOS. iOS. Yang tu je. Memanglah nak tengok yang tu. Nanti dia cuma just tengok differentiate. Dia nak tengok macam mana cara nak buat folder, macam mana cara nak install app. Macam tu je. Benda simple. Okay. Puan. Saya nak tanya boleh? Maksudnya average time memang kosong je lah. Average time memang kosong? Average yang mana? Average time. Arrival time. Arrival time memang kosong je lah. Dia akan start dengan kosong. What if dia start dengan nombor lain? Tak boleh. Tengok soalan tu. Kalau dia dekat soalan nanti, kalau dia bagi dekat awak, yang ni baru simple. Nanti memang ada. Awak akan kira cara lain. Dia dekat soalan dia dah state siap-siap. Arrival time ialah 2. So memang semua akan start dengan 2 lah. Daripada 2. Faham tak? Bila faham. Soalan ni yang awak buat ni, dia tak bagi tahu apa-apa kan? Dia tak ada cakap apa-apa. So memang kita assume semua start dengan 0. Memang kita akan start dengan 0. Macam tu. Okay, kalau ada soalan yang lagi kompleks, dia tak akan start dengan 0. Dia akan bagi siap-siap nilai arrival time berapa. So dekat gancak awak start dengan nilai itulah yang dia bagi. Okay, tapi yang tu kita tak masuk lagi. Okay, kita tengok yang ni dulu. Okay, terima kasih puan. Awak ada apa-apa nak tanya lagi tak yang lain?
saya nak cari exercise, nanti saya bagi kat awak, nanti awak hantar dekat Sidos. Okay. Ada apa-apa lagi ke nak tanya? Yang lain? Tapi banyak ni topik ni. Banyak slide ni. First time question. Question 4, ada 50 slide. Okay. 50 slide, kita baru, tak apa, saya stop dekat sini. Slide 11. Nanti kita sambung SJF. Okay. Tak, awak tengok dulu sikit-sikit. Then nanti kita masuk kelas, saya ajar balik. Okay. Okay, kelas kita end dulu dekat sini. Nanti saya akan bagi exercise dekat awak. Saya letak exercise, saya letak dekat dekat Sidos. Boleh tak? Nanti awak ambil exercise tu dekat Sidos dan awak submit balik dekat saya. Dekat Sidos juga. Boleh, Puan. Boleh, Puan. Boleh, Puan. Boleh, Puan. Dekat Sidos. Boleh. Dah ada platform saya, tapi platform saya tu kosong lagi. Okay, kat situ awak perasan tak ada platform saya kat situ. Nama saya Nur Azlina Osman. Darshini tak faham. Submit dalam PDF. Tak PDF pun tak apa, ikutlah. Semua submit dalam PDF ke? Memang Puan Fahima minta submit dalam PDF ke? Tak juga Puan. Tak dengar. Dia tak kisah. Oh tak. Oh. Itulah, saya pun ikutlah kalau awak nak submit PDF ke, nak submit apa pun tak kisah, janji submit je. Okay. Platform Puan sekali dengan platform Puan Fahima. Okay, latihan saya bagi ni kalau awak buat group dalam dua orang boleh? Boleh. Boleh. Abdi tadi? Sorry. Okay, saya bagi latihan sekejap lagi. Saya nak awak buat dengan partner. Maksud dia awak boleh buat dua orang. Tapi kalau yang nak buat seorang pun boleh. Faham tak? Janji semua faham buat. Faham Puan. Boleh Puan. Okay, sekejap. Saya tengok Sidos saya sekejap. Oh, platform saya dah gabung dengan Puan Fahima. Okay. Lab activity 3. Okay, nanti saya upload kat sini lah. Okay. Untuk kelas awak. Alright, ada apa-apa nak tanya tak? Boleh Puan. Kalau tak ada apa-apa nak tanya, kita end dulu kat sini. Nanti saya dah letak exercise tu, saya beritahu dalam group WhatsApp. 10 lebih. Baik.
Tapi submit hari ni jugalah. Okay? Okay, Puan. Ah, alright. Okay, class. Thank you for today. Thank you for coming. See you next week. Okay? Thank you, Madam. Thank you, Puan.